Mak rawat ni. Semua tak boleh. Semua itu tak boleh. Ini tak boleh. Macam ni dah sekeliling dunia tu. Saya rasa kau kena redor lah. Biarlah diorang cakap apa-apa kat engkau. Nanti akhirat diorang kena juga. Tengok ya kawan-kawan, kita perlulah sentiasa redor akan segala cacian dan makian yang kita dapat. Sungguhnya Allah SWT akan membalasnya di hari pembalasan kelak. Elek-elek pengawal ni. Kau benda tu kau cakap kau lah. Belum kawan, semua naik pun cakap kau. Nama hai. Adoi. Belum kawan ni. Semua naik pun cakap kau. Semua tak boleh. Ini tak boleh. Macam mana saya buat sengat? Dia tu. Sungguhnya Allah SWT akan balasnya.